yaitu hari 1 sampai hari 10 bulan Zulhijjah. Dan istimewanya 10 hari awal bulan Zulhijjah ini sabit daripada ayat Quran dan daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Istimewa dia sampai dijanjikan gandaan pahala kepada orang yang buat apa juga kebaikan di dalam dia. Dan disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal amalu fihinna, dan apa-apa amalan yang dibuat dalam 10 hari awal bulan Zulhijjah itu, yudha'afu bisab'i mi'ati dha'fin, digandakan 700 kali ganda. Kalau kita baca Quran luang daripada 10 hari awal Zulhijjah ini, pahala besar. Likulli harfin, bagi tiap-tiap satu huruf yang kita baca itu 10 pahala. Dalam hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kata, aku tidak maksudkan baca Quran itu alif lam mim itu 10, tetapi alif itu 10, lam itu 10, mim itu 10. Itu pahala orang baca Quran di luar daripada 10 awal Zulhijjah. Bagi orang yang baca Quran dalam 10 awal Zulhijjah, Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dalam hadis tadi, dia boleh mendapat ganda sehingga sab'i mi'ati dha'fin, sehingga 700 kali ganda. Dan hadis itu disahihkan, dan ada ulama kata hasan, dan ada ulama kata mendekati sahih dan hasan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jangan lepaskan peluang keemasan ini. Jadikan 10 hari awal dan bulan Zulhijjah ini berlain dan berbeza dengan hari-hari lain. Kita kena make sure, kita kena pastikan ni 10 hari awal bulan Zulhijjah ini kita tak sopa masa duduk hari lain. Mau ada berlain daripada selalu. Kalau selalu kita tidak baca Quran, dalam 10 awal ni kena baca Quran. Kalau dalam hari-hari lain, tiap-tiap hari lepas subuh kita baca Quran, dalam 10 awal ni bukan lepas subuh sahaja, sebelum tidur malam pun kena baca Quran. Bagi blame daripada hari-hari lain. Pasal hari yang 10 ini adalah hari yang sengaja diblamekan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Isi masa di antara 1 sampai 10 Zulhijjah ni dengan amalan-amalan yang baik-baik. Penuhkan masa dengan berzikir kepada Allah. Sambil duduk naik kereta, zikir kepada Allah. Sambil duduk saja-saja, zikir kepada Allah. Bertahlil kepada Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bertakbir, bertasbih, bertahmid. Isikan masa ini dengan bersedekah. Tak boleh bagi 100, bagi 10. Tak boleh bagi 10, bagi 1 ringgit. Setidak-tidaknya ada tercatat dalam 10 hari awal Zulhijjah ini, kita ada infak pada jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Paling lekeh, hindarkan diri daripada buat dosa dalam 10 hari pertama bulan Zulhijjah ini. Kalau sampai nak puasa pun tak boleh, kalau sampai nak bagi sedekah pun tak boleh, sampai nak bagi masa untuk baca Quran pun tak boleh, kalau sampai nak berzikir sikit pun tak boleh. Padan dengan kita jaga diri kita, jangan buat apa-apa dosa dalam 10 hari yang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Quran, dan disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam banyak hadis dia.